kecederaan-kecederaan dan juga kekasaran-kekasaran yang dilakukan oleh pemain dalam kedua-dua pasukan. Dan kita lihat gerakan-gerakan yang cukup menarik dan gol pertama yang dihasilkan oleh pemain Kedah bermula daripada hantaran Rizal Ghazali. Tapi Muhammad Farhan nampak ada kelonggaran di bahagian pertahanan pasukan JDT dan Badrul Bakhtiar menyudahkan bola hantaran Farhan dengan cukup berkesan. Selepas sukan, adakah ini juga mengganggu sedikit rentak permainan pasukan Kedah? Saya lihat dengan kemasukan pemain gantian tadi iaitu Syafiq Ahmad. Syafiq Ahmad ya, beliau juga banyak melakukan hantaran dan juga membuat dribble-dribble yang cukup menarik. Dan saya rasa pujian juga harus diberikan pada Syafiq kerana beliau telah menjalankan tanggungjawab beliau yang diberikan oleh Tan Cik. Selepas jaringan pertama yang dihasilkan, kita lihat bagaimana sedikitlah kealpaan yang menghukum pasukan Kedah untuk memberikan gol penyamaan yang disempurnakan dengan begitu baik oleh Lucero. Cumanya kelemahan di bahagian back four di akhir-akhir itu apa yang boleh dikesan oleh Akmal? Ya, disiplin dan cuba untuk mengurangkan segala risiko bola itu masuk ke dalam kotak penalti. Dan inilah terjadi apabila sedikit kelalaian, sedikit kealpaan, mereka dihukum dengan gol penyamaan daripada pasukan JDT. Tapi bukan mudah Akmal ya untuk mengekang dua pemain Diaz dan juga Lucero. Baik, bersambung babak yang kedua selain daripada peranan Syafiq Ahmad. Kahir malam ini saya nampak ada peningkatan sedikit. Ya, kita lihat Kahir dalam pemain-pemain ini antara gerakan-gerakan menarik yang saya kira sebenarnya boleh diterjemahkan dalam bentuk jaringan tetapi kecemerlangan. Dalam separuh masa kedua, hampir 3 atau 4 peluang yang sepatutnya sudah mampu dijaringkan oleh pemain JDT, beliau berjaya menggagalkannya. Dan itulah nasib menyebahi pasukan Kedah pada malam ini dengan adanya Farhan menyelamatkan beberapa percubaan-percubaan yang cukup membahaya. Baik, bola sepakan tersebut. Jadi itulah yang membolehkan dia dipilih oleh Akmal sebagai pemain terbaik malam ini. Sekali lagi saya rasa kita tak nak memperkatakan tentang dia, tetapi percubaan. Baik, gerakan ini Akmal saya kira sangat menarik, dimulakan oleh Diaz, satu hantaran lintang yang begitu menarik. Cumanya bukan Kedah menang 2-1, tetapi kali ini terpaksa akur dengan keputusan satu sama. Satu pelanan yang menarik, aksi Liga Super Malaysia dirancakkan di Stadium Darul Aman pada malam ini dengan keputusan muktamad Kedah 1, Johor Darul Takzim JDT 1.